Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Bersatu kecam Pakatan Harapan, dalam Dewan menjerit, luar Dewan saman kiri kanan. PN menganggap ahli Parlimen Kerajaan bertindak keterlaluan terhadap pihak lain sama ada di dalam Dewan Rakyat atau di luar Parlimen. Menganggap tindak tanduk beberapa ahli Parlimen Pakatan Harapan sebagai membimbangkan, Ketua Penerangan Bersatu Wan Saiful Wan Jan berkata, dia memasuki Dewan Rakyat dengan harapan yang tinggi. Hal itu kerana katanya yang memenangi kerusi Tasik Gelagor pada PRU baru-baru ini, Dewan Rakyat sepatutnya menjadi tempat dasar digubal serta cadangan kerajaan dibahas secara rasional dan matang. Tetapi sikap beberapa ahli Parlimen PH menyebabkan saya bimbang apa yang akan berlaku kepada politik Malaysia pada masa hadapan. Dalam Dewan Rakyat mereka menjerit-jerit menghalang perbahasan. Di luar Dewan Rakyat mereka menyaman kiri dan kanan untuk menghalang kritikan, katanya hari ini. Kenyataan Wan Saiful itu merujuk kepada hari pertama persidangan Dewan Rakyat pada 19 Disember yang lalu yang menyaksikan pertengkaran membabitkan blok kerajaan dan pembangkang. Antaranya membabitkan kenyataan Syahidan Kasim yang menegaskan bahawa Yang di-Pertuan Agong tidak seharusnya dilibatkan dalam usul percaya kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Tindakan itu mendorong Sani Hamzah dengan marah berkata, Anwar cukup berani menguji keabsahannya di Parlimen dan berbeza sama sekali berbanding pemimpin PN Muhyiddin Yassin suatu ketika dulu. Beberapa perkataan kasar turut keluar dari mulut ahli Parlimen terbabit sehingga mendorong Speaker Johari Abdul terpaksa campur tangan untuk mengawal keadaan. Isu saman pula dipercayai merujuk kepada langkah Anwar secara peribadi mengemukakan saman ke atas beberapa pemimpin PN khususnya pas ekoran dakwaan yang dibuat mereka. Pemimpin pembangkang yang sudah disaman Anwar ialah Muhyiddin sendiri, selain Menteri Besar Kedah merangkap pengarah pilihan raya PAS Pusat, Muhammad Sanusi Muhammad Noh dan Pesuruhjaya PAS Perak, Ramzah Zakaria. Razman Zakaria. Kata Wan Saiful, dia yakin generasi baru negara ini secara umumnya mahukan politik yang lebih matang dan sihat. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Bersatu kecam Pakatan Harapan, dalam Dewan menjerit, luar Dewan saman kiri kanan. PN menganggap ahli Parlimen Kerajaan bertindak keterlaluan terhadap pihak lain sama ada di dalam Dewan Rakyat atau di luar Parlimen. Menganggap tindak tanduk beberapa ahli Parlimen Pakatan Harapan sebagai membimbangkan, Ketua Penerangan Bersatu Wan Saiful Wan Jan berkata, dia memasuki Dewan Rakyat dengan harapan yang tinggi. Hal itu kerana katanya yang memenangi kerusi Tasik Gelagor pada PRU baru-baru ini, Dewan Rakyat sepatutnya menjadi tempat dasar digubal serta cadangan kerajaan dibahas secara rasional dan matang. Tetapi sikap beberapa ahli Parlimen PH menyebabkan saya bimbang apa yang akan berlaku kepada politik Malaysia pada masa hadapan. Dalam Dewan Rakyat mereka menjerit-jerit menghalang perbahasan. Di luar Dewan Rakyat mereka menyaman kiri dan kanan untuk menghalang kritikan, katanya hari ini. Kenyataan Wan Saiful itu merujuk kepada hari pertama persidangan Dewan Rakyat pada 19 Disember yang lalu yang menyaksikan pertengkaran membabitkan blok kerajaan dan pembangkang. Antaranya membabitkan kenyataan Syahidan Kasim yang menegaskan bahawa Yang di-Pertuan Agong tidak seharusnya dilibatkan dalam usul percaya kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Tindakan itu mendorong Sani Hamzah dengan marah berkata,